Firefly under the sea. Ya, satu lepas daripada Brozek. Waduh. Tunggu cantik. Dapat. Baik, Bang. Baik. Sementara itu kita tengok di bawah tim. Landing, Bang. Landing. Landing, my pony. Abot. Itu dia lintas. Oh. Ini dia balik ni. Ini bodi dia kan. Kita pergi hill. Alright. Gitu dia. Cantik sungguh landing. Ya, ini datang lagi Firefly. Ya, itu dia. Woo! Terbaiklah ini second landing. Woo! Terbaiknya. Hari ini penerbangan diraja ya. Tengku Man punya birthday. Happy birthday Tok Man. Ah, thank you, thank you. Happy birthday to you, Tok Man. Happy birthday to me. Oh, itu kapal di Kaltim. Oh, di Wotim, sorry, bukan di Kaltim ya. Kaltim. Lincah sungguh kapal ni. Ya, dia datang lagi dengan aksi slow and steady-nya. Oh, cantik sungguh kapal ni. Requesting for landing, Tok Man. Okay. Permission for landing. Firefly landing. Macam kapal real lah, Zek. Happy birthday to Mandi G. Happy birthday to you. Oh, thank you. Terlepas pula kamera tu. Baiklah. Saya hari ni belajar naik je. Oh, belajar naik je ya. Turun nak mantap ambil gambar lah. Saya belajar.
tu dia. Formation. Cantik lah. Cantik, cantik, cantik. Jahat betul ke apa? Janda. Janda kau jahat betul, Ril? Landing! Okey, okey, okey. Ah, okeylah, nanti abang bagi dia. Alright. Awe, awe. Gini. Oh. Ini grill. Tutup throttle terus jatuh. No save you. 4 tahun ke ni. Kapal mu dia jual. Nak bagi throttle lah. Ini kali lah. Kaya. Kaya juga akhirnya. Lakak.